ting ting ting. Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ni kita pergi Taman Buaya Melaka. Ada tempat mandi tau. Jom ikut Nazim. Mana ni? Dekat Taman Buaya. Itu dia, Taman Buaya Melaka. Okey, kita nak jalan-jalan tengok buaya dengan apa? Dengan Ona. Nak bagi apa? Makan. Bagi makan. Kita tengok nanti kalau ada makanan, kita beli, kita bagi dia makan, okey? Okey, adik. Siapa nak jalan angkat tangan? Cepat, siapa nak jalan angkat tangan? Adik nak tengok buaya tak? Siapa nak tengok buaya angkat tangan? Tak sabar dah ni. Okey, jom. Jom. Ah, pegang Nazim ni, makanan dia. Makanan dia ni. Atau buat. Kawan adik. Bud. Nuri. Burung Nuri. Nuri. Jom. Jom kita tengok. Apa yang ada ular sawa? Ular sawa. Ular sawa. Jom. Okey, jom lagi. Mak, ini tak apa je, Mak. Lampu. Buat apa orang lagi tu? Kawan-kawan, kau ni kecil je. Ular sawa. Ular sawa lagi. Sini, ada apa ni? Kawan-kawan, ini ada ular kecil. Nampak tak tu? Ular ikut. Ular ikut. Ular sini. Wah, ni ular apa ni? Wah, ni ular kapal. Ular kapal. Ni kat atas ni. Kan atas. Ular kapal. Dua ikut. Dua? Ni ular tiung. Ni ular sawa bola. Mana? Mana ular sawa ni? Mana? Ular sawa bola. Mana dia? Mana dia? Tak ada pun. Mana dia? Tak ada lah. Tak ada pun. Okey, jom jalan lagi. Jom, jom. Oh, ada lapi-lapi. Okey. Mana lapi-lapi tu? Tu. Kaki dia tu. Ha. Ni lah depan Nazim. Mana Nazim tu kaki dia ikut dia nampak tu? Apa tu? Bola. Ni boleh makan tak? Tak boleh. Free feeding take one for even. Tapi tak ada dah. Ada lagi. Apa tu dek? Apa nama dia? Tapering.
Terrapin. Tuntung. Oh, ni tuntung. Kau ni lah tuntung. Kecil-kecil tak? Oh, dia totis. Tu banyak tu kecil-kecil tu, nampak tak? Oh, ni lah totis. Ni ada apa ni? Kecil. Oh, tengok sana totis. Oh, ni ada ayam. Oh, ada ayam. Oh, ayam. Oh, dia nak masuk tak? Dia kejar tak agak-agak ni? Tak nak. Ha? Ya. Dia kejar tak? Donat pula yang ni masuk. Ha? Jom kita masuk, jom. Tak nak. Kenapa? Takut. Tak, dia tak kejar lah. Yuk, dia datang. Ha, dia nak makan tu. Jom, nak buka. Nak makan? Jom. Okay, tepi. Tolak yang, tolak, tolak. Ha, ni nak masuk pipi. Masuk ni, ha. Ha, ni nak masuk pipi. Ada, ada, ada. Okay, jom, jom. Ha, jom. Okay. Wow. Makan minit, eh. Ha, yang teki. Hai. Dia nak makan lah. Mari makan, mari makan. Oh, cepat dah. Kejap. Nak, adik nak? Nak oh, makan. Nak bagi makan. Okey, kejap. Oh, nanti kita bagi makan. Haa, ni dah ayam. Wah, ada itik. Itik, dek. Haa, itik. Tak ada tayar, ada tayar. Bapak, ada tayar. Kim, ada tayar. Tu. Oh. Okay. Adik. Ha. Pegang. Ha. Ha, pegang. Tu, adik nak pegang. Kat bawah tu ada apa tu? Ayam. Ayam. Wow. Okey, jom kita jalan lagi. Cepat ke sana, cepat ke sana. Okey, sini. Atas ni lah. Okay. Atas ni pun boleh kan? Ha. Ha. Kepok tu tu. Ha ni. Jim, ajar sini. Ajar kat sini. Sini kat apa ni? Campak kat bawah. Dia tu, campak kat tanah. Dia tak boleh duduk kat situ. Oh, ah, ah, eh. Ha, okey. Ha. Ha. Okey. Nak, nak. Okey, nak. Adik bagi makan. Okey, sini, Adik. Okey, adik bagi makan dia. Hmm. Ha, okey. Haa, Mike, mana dia boleh ambil ke situ kalau itik? Dah habis. Tak ada. Sebab dia tak boleh turun. Apa yang nanti pegang dia? Nak pegang? Tak pegang. Tak pegang. Pegang. Pegang lah. Alah. Ambil gambar. Wah. Yang lagi putih lagi cantik. Haa, tu dia makan tu. Oh, mak. Oh, okey. Okey. Ha. Nak pergi buang kat tengah apa? Nak jom kita buang kat tengah apa jom. Nak biar dia makan. Okey, jom. Jom, Jim. Sini, Jim. Ha, tu dia makan makanan lagi. Tepuk tangan untuk adik. Tepuk tangan. Dia tak ada adik. Ha, adik. Gang, gang. Eh, tepuk tangan. Yo, yo, duck. Ni lah duck, dik. Ha, ni lah duck. Ni, ni, ni. Itik. Ha, dia kawan dengan abang, dik. Ha. Itik. Ha, best tak? Ye, tepuk tangan. Duck. Duck. Ha. Nanti kejap lah, nak kawan tu. Haa, jalan dia. Pimpin adik, jalan dengan adik. Haa, jalan terus. Haa, pimpin adik, Jim. Haa, jalan. Haa, jalan. Itik. Haa, jalan. Haa, jalan. Haa, berhati lah. Haa, ikut abang, ikut abang. Dah. Ada jambul. Jambul. Ha. Ah. Ah,
jom kita lagi jom. Makan. Oh, berhenti dah. Oh. Tak apa. Kenapa dia kena quarantine? Boya ni kebanyakannya dikotinya sebab macam luka sebab gaduh. Oh. Ada kecederaan yang kritikal seperti putus tangan ke, putus ekor. Apa ni dah makanan boya. Quarantine. Boya. Apa nampak? Sini sini, baru nampak tak? Nampak. Dia apa tu? Boya. Krokodil. Mata dia tutup lah. Tidur. Dia tidur. Apa tadi? Buah. Boya. Takut. Takut. Boya tak boleh pegang. Takut. Boya tak boleh pegang. Tak ada lagi boya. Yang ni je nampak. Ada berapa cuba kira? Dua. Ada dua boya. Dia ambil dulu skup tu, ambil je. Okey, dah. Dia tunggu dah dia. Okey. Wah. Sini Jim, sini dulu. Adik. Okey. Nampak tak? Sekejap, sekejap. Pijim, pijim. Okey, Ajin jangan dekat-dekat sangat tau. Sini sikit dulu, sini dulu. Ajin jangan tercampak. Okey. Okey. Ayah, ayah. Ayah tu. Ya, adik. Alah, kawan dia penat. Okey. Adik, adik. Baby. Oh, ada baby. Baby. Okey, ni lagi. Tumpah ni. Okey, makan. Bomba tumpah. Okey, habis. Nah, bye-bye dulu. Bye. Bye-bye. Bye-bye, Dek. Okay, go.